Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama-sama saya Ustazah Nusaibah binti Abdul Wahab daripada bahagian Pengurusan Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Dan kini saya berada di kilang Darul Hufaz Industries Malaysia Sdn Bhd yang terletak di Iskandar Puteri Johor. Untuk makluman para penonton sekalian, Darul Hufaz mengeluarkan satu produk minyak masak yang membuat pembukusan semula minyak masak uh, yang telah pun mendapat sijil pengesahan halal Malaysia. Untuk episod kali ini, pihak kilang telah terima delegasi dari bahagian halal jabatan agama Islam negeri Johor bagi menghadiri sesi wawancara eksklusif bersama dengan mereka untuk lebih mengenali siapakah mereka dan apakah perkhidmatan yang disediakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para penonton sekalian. Wawancara kita pada hari ini uh, di segmen luaskan jangkauanmu kini berada di Darul Hufaz Industries Malaysia Seni Berhad. Bersama-sama saya dua orang personaliti. Yang pertama Encik Muhammad Nizam bin Ismail selaku pemilik syarikat uh, Darul Hufaz Industries Malaysia Seni Berhad. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wawancara kita kepada personaliti kita yang kedua iaitu Tuan Haji Muhammad Taufiq bin Dato Haji Samsudin selaku Ketua Penuh Pengarah Bahagian Pengurusan Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Assalamualaikum tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk um, uh, soalan pertama kita tujukan kepada personaliti kita yang pertama iaitu Encik Nizam bin Ismail selaku pemilik syarikat. Uh, soalan saya lebih kepada boleh tak tuan uh, terangkan kepada kita secara ringkas Uh, latar belakang dan jenis perniagaan yang uh, Darul Hufaz uh, sedang usahakan sekarang. Silakan tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin Assalatu wassalam Asrafil anbiya Sayyidina Alhamdulillah uh, Pertama kalinya Saya ucapkan Terima kasih uh, Kepada uh, Radio An-Nur Majlis Agama Islam Johor Kepada uh, Jabatan Agama Islam Johor kepada Ustaz Taufik uh, daripada Bahagian Halal uh, Negeri Johor dan juga Tuan Haji Lokman uh, daripada Majlis Agama Islam Johor kerana dan yang lain-lainnya kerana sudi untuk uh, datang ke permesyuaratan kami pada hari ini pada petang ini dan uh, dengan tujuan yang baik mudah-mudahan apa yang uh, per, uh, yang program yang kita jalankan ini akan berjalan dengan lancar insya-Allah Okay, untuk uh, pengetahuan semua, um, uh, Darul Hufaz Industries ini adalah uh, syarikat pembungkusan minyak masak uh, untuk jenama Hufaz. Maksudnya kami ada brand ataupun jenama kami adalah Hufaz dan uh, ia adalah dimiliki oleh uh, Akademi Darul Hufaz Johor. Akademi Darul Hufaz Johor ini adalah sekolah tahfiz yang terletak di Kampung Maju Jaya, uh, Kempas. Dan antara uh, program ataupun uh, uh, perniagaan yang dijalankan oleh Ekonomik Darul Ufaz ini adalah uh, Pembungkusan minyak masak ini Tujuan awalnya adalah untuk um, uh, mencari uh, pembiayaan ataupun dana untuk uh, sekolah tahfiz Maksudnya kita kena ada uh, satu-satu bisnes yang kita jalankan supaya Uh, Perniagaan itu dapat membantu Menyumbang kepada sekolah Tapis tersebut Dan uh, uh, Itu adalah sebahagiannya dan saya sendiri Adalah uh, pemilik uh, Untuk Darul Fas Industri ini Yang mewakili uh, Pihak sekolah uh, 40% Di sini dan uh, 60% lagi adalah daripada uh, Puan Hamidah uh, uh, Kateran partner saya lah jadi untuk perniagaan ini kami telah berjalan daripada tahun 3 uh, tahun yang lepas lebih kurang dan Alhamdulillah uh, untuk baru-baru ini kami juga telah mendapat telah di uh, lesen halal kami telah diperbaharui dan dah, telah diluluskan untuk kali yang pertamanya uh, kali pertama lah pertama kita buat dan dapat kelulusan dan baru-baru ini telah diluluskan untuk kali pertama dia untuk tempoh 2 uh, tahun. Okey, jadi itu uh, dan apa yang kami buat di sini apa, ataupun apa yang uh, kami punya perniagaan adalah selain daripada membungkus minyak masak kami juga ada lesen untuk uh, ekspor untuk keluar negara dan ada juga lesen untuk uh, membuat uh, OEM untuk minyak masak. OEM oh, itu maksudnya kalau ada mana-mana uh, syarikat yang berminat untuk mengeluarkan jenama mereka sendiri, mereka boleh buat di sini. Ha, itu antara yang servis yang kami ataupun yang kami perkhidmatan yang kami adakanlah di sini. Uh, saya rasa uh, dan untuk uh, sekarang juga kami ada bekerjasama dengan Persatuan Tahfiz Malaysia untuk uh, mengedarkan minyak masak ke seluruh Malaysia dengan jenama Hufaz ni ke sekolah-sekolah uh, tahfiz maksud dia uh, kami akan uh, bagi maksud dia kami akan buat satu production tu dan siapkan bagi pada persatuan tafsis Malaysia ataupun Permata dan mereka melalui koperasi Permata akan edarkan kepada sekolah-sekolah tahfiz di uh, uh, di Malaysia itu antara yang kami buat sekaranglah. Terima kasih tuan saya tertarik dengan uh, apa berkaitan dengan sumbangan tadi lah kepada anak, -anak Tafis ya. Eh. Mudah-mudahan um, dapat berkat lah insya-Allah daripada Allah Subhanahu taala. Insya-Allah. Amin. Okay. Uh, kita berbalik uh, soalan kepada peserta uh, personaliti kita yang kedua Tuan Haji Muhammad Taufik. Uh, baru-baru ni kita uh, banyak terima berkaitan dengan aduan-aduan berkaitan dengan halal. So soalan saya, uh, apakah yang dilakukan selaku di pihak Jabatan Agama Islam Johor bagi meningkatkan kecekapan uh, pengurusan aduan itu sendiri uh, banyak di kalangan pengguna? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, uh, Puan Moderator, uh, Sedang sidang peruntun yang gulakan Alhamdulillah. Uh, Pertama-tamanya syukur Allah Ta'ala kerana kita pada hari ini dapat bersama dalam program Luaskan Jangkauan Muay dan uh, ini adalah a uh, yang kedua. Pagi tadi kita di premis uh, uh, syarikat ayam eh. Uh, dan pada petang ini uh, syarikat uh, Darul Huffaz eh terpilih dalam kita punya program luaskan jangkauan. Jadi saya bagi pihak bagi Muhasisan Halal pertamanya nak ucap terima kasih pada Cik Nizam eh, selaku pemilik Darul Huffaz yang menerima kunjungan kami daripada bagi pesan halal daripada Majlis Islam dan juga daripada Radia An-Nur. Uh, pertamanya, kita nak uh, mempromosikan syarikat-syarikat yang ada sedia halal. Kadang-kadang ada pengusaha-pengusaha syarikat ni bertanya pada kita, apa yang Jabatan Agama Islam boleh bantu uh, kepada syarikat-syarikat yang telah pun mengisi halal. Uh, saya kata kami di Agama ni, kami nak bagi duit, kami tak mampu. Kami nak bagi hadiah, kami tak mampu. So, salah satu perkara yang boleh kita bantu adalah sudut kita nak promosikan syarikat-syarikat halal, khususnya syarikat-syarikat Bumiputra. Putera. So, inilah salah satu tujuan kita uh, dengan adanya program ini untuk mempromosikan syarikat-syarikat Bumiputra Putera supaya dengan adanya promosi seperti ini, uh, pasaran mereka akan lebih luas lagi. Lah. Uh, dan sudah tentulah, eh, bagi menjawab soalan yang telah utarakan tadi, bila kita adakah rancangan seperti ini, program seperti ini? Ia bukan sekadar program talk show saja. Selepas ini kita akan lihat sendiri bagaimana proses minyak ini, walaupun dia repack saja, bungkus semula. Tapi kita nak tengok bagaimana proses itu dilaksanakan sampai lah dapat setia halal. Dan apabila kita ketengahkan perkara ini, daripada awal, produk sampai end produk, sudah tentulah ia boleh memberi uh, kepercayaan lebih kepada kita punya pengguna. Eh. So pengguna sekarang bila dia dia tengok produk Darul Hufaz ni dia akan mencari sebab ada logo halal. Tetapi apabila kita ketengahkan, kita tunjukkan begini sebenarnya proses minyak Darul Hufaz pada awal sampai ke end product, sudah tentulah ia akan dapat meningkatkan lagi kepercayaan pengguna tentang produk-produk halal khususnya produk-produk pada Darul Hufaz dan sudah tentulah ia akan dapat mengurangkan mengurangkan aduan awam. Saya percaya aduan awam ni akan sentiasa ada. Sampai bila-bila akan ada sebab nama manusia kan mesti ada. Tetapi apa respon kita sebagai agensi agama bagi menyantuni aduan awam? tersebut? Kita kita menyambut baik mana-mana aduan awam tentang uh, pakar berarah halal ni kita sambut baik. Tapi bagaimana kita menyantuni itu yang lebih penting eh? So salah satu perkara yang kita laksanakan selain daripada kita menjawab aduan awam dalam tempoh tujuh hari bekerja Uh, kita nak juga memberi kepercayaan kepada pelanggan uh, bagaimana satu-satu proses produk itu dilaksanakan. So dengan adanya program seperti ini daripada pagi tadi sampailah ke petang, saya penuh yakin dan percaya masyarakat akan lebih percaya, akan lebih yakin produk-produk yang berkaitan uh, adanya halal itu. Sebab kelebihan produk yang ada halal ni kita lihat ada dua eh berbanding dengan pezilan yang lain ni, eh. semua pezilan ada benefit masing-masing. Tapi perzinahan halal ni dia punya benefit dia dia ada yang saya nampak ada dua. Satu uh, semua proses atau produk zinah halal ni adalah toibah. Maknanya toibah ni maknanya bersih, selamat, berkualiti, tak memabukkan, tak mudaratkan. Tapi dia tak akan berhenti situ. Satu-satunya sijil yang boleh mengesahkan produk itu adalah halal sudah tentulah sijil halal. So nilai tambah yang kita ada pada sijil halal ni adalah kita mengesahkan produk idugan itu adalah halal. So mana-mana syarikat yang mau sijil halal sebenarnya dia akan dapat dua perkara. Satu, produknya telah pun disahkan berkualiti, selamat, bersih dan kedua produk itu adalah disahkan hukumnya adalah halal. Jadi harapan saya uh, kepada semua syarikat-syarikat uh, di luar sama ada syarikat bumi atau non-bumi yang belum memiliki sijil halal, uh, inilah masa yang paling baik untuk kita semua untuk mengusih halal. Sebab proses musjid ni tidaklah susah mana pun. Aa, tak susah mana. Kalau nanti kita boleh tanya lah macam ini, Izam, susah ke tidak? Eh, dia gini lah eh. Kalau sijil halal ni mudah sangat, saya kata sijil halal ni tak ada kualiti eh. Kalau hari ni mohon, semalam dah siap, tak ada kualiti. Tapi kalau sijil halal ni susah sangat, sebenarnya jawatan agama jadi jawatan yang syok sendiri eh. Kita buat satu produk sijil halal, tapi susah sangat. Itu syok sendiri eh. Tapi sijil halal ni, dia tak senang, dia tak susah. Tapi saya penuh yakin dan percaya, satu-satu perkara kalau kita buat tak ada ilmu, dia akan jadi susah. Buat apa pun tak ada ilmu, dia akan jadi susah. Tapi kalau kita ada ilmu tentang bagaimana nak memusji halal, termasuklah syarikat daripada Rufaz, dan ada ilmu macam mana nak memusji halal, insyaAllah perkara yang susah akan menjadi mudah dan perkara mudah akan jadi bakal lagi mudah. Jadi itulah respon saya pertama kepada Puan tentang bagaimana kita nak menyentuh ini tentang aduan-aduan orang itu. Terima kasih di atas pencerahan soalan saya tadi um, sebenarnya untuk pe, apa, permohonan sejahala ni uh, bagi orang awam mungkin agak susah tapi bila kita tengok dia punya prosedur dan langkah-langkah uh, uh, dia tu, bila kita ikut dan uh, kita cuba uh, follow insyaAllah akan mudah untuk kita memiliki sejahala insyaAllah okay, saya berbalik soalan kepada Encik Nizam selaku uh, pemilik syarikat uh, Darul Hufaz Uh, sebagaimana yang kita maklum uh, uh, sebelum ni permintaan terhadap produk uh, minyak masak ni uh, kerap dan uh, banyak permintaan daripada pengusaha ataupun peniaga-peniaga lah, eh uh, so, uh, khususnya di premis makanan. So uh, soalan saya uh, boleh ataupun uh, ada ada adakah ataupun terdapat uh, perubahan tak? dalam permintaan pasaran ataupun kepercayaan pelanggan selepas produk tu disahkan halal uh, di pering, uh, di syarikat uh, peringkat puanlah Okay, terima kasih uh, puan uh, alhamdulillah sebenarnya bila saya halal ni pada kami memang sangat-sangat penting sebab pada awalnya bila kami dah dapat lesen daripada KDN uh, kami dah beli minyak tapi kami belum dapat halal lagi bila kami bawa je minyak masak ni pada, pada orang awam soalan pertama mereka memang akan tanya ada halal tak itu soalan yang pertama jadi sebenarnya kalau ikutkan jenama tu sendiri kalau ikutkan jenama lah jenama kami ni kuat pada islamik lah kan nama pun dah hufaz jadi maksud dia kuat pada islamik maksud dia kalau kita ikut logik kira macam dah halal lah tapi mereka tetap nak yang sijil halal tu jadi bila kita kata kan uh, tak ada halal ataupun belum ada halal kan. Uh, belum ada halal, Pemintaan uh, permintaan tu memang sangat-sangat uh, senang kata boleh katakan kami di reject ataupun kami ditolak lah macam itu tu. Uh, sebab bila ada halal tak kami cakap tak ada lagi baru nak mohon. Uh, maksud dia memang susah lah kalau tak ada halal pada kami. Sebenarnya kalau ikut macam saya katakan tadi, uh, produk kami ni uh, lebih kepada Islamik. Maksud dia memang dah tahulah orang yang buat pun nama kilang pun, nama Darufaz, nama memang insya Allah lah pemilik dia pun Melayu semua sekali insya Allah lah halal. Tapi daripada segi uh, produk ni bila kita nak pasarkan, uh, sijil halal tu kata uh, memang sangat-sangat penting sangat-sangat penting jadi bila kami dah dapat halal tu kita pun jumpa balik pada mereka yang pernah kita jumpa dan Alhamdulillah mereka punya sokongan ni pada kami memang sangat bagus sebab macam mana pun cerita dia memang mereka ini perlukan sijil halal jadi kalau misalnya daripada awal dulu mereka menolak pada produk kami sebab tak ada halal tapi bila adanya sijil halal ni Alhamdulillah Permintaan tu pun bertambah sebab keyakinan tu uh, bertambahlah keyakinan pada awalnya memang mereka yakin uh, uh, daripada pengeluaran Bumi Putra Melayu dan Islam dan sebagainya. Tapi bila ada halal tu keyakinan tu makin bertambah tinggi lagi lah kalau dibandingkan dengan sebelumnya. Jadi uh, pada pendapat saya. Uh, Sijil halal ni ataupun pengiktirafan halal daripada jabatan uh, yang mengeluarkan sijil halal ni saya rasa memang sangat-sangat penting bagi kami dan saya rasa untuk semua sekalilah um, pengusaha ataupun um, pengilang yang mengeluarkan uh, produk makanan memang saya sangat sarankan sangatlah untuk uh, dapatkan sijil halal itu. Susah tak nak sijil halal tu? Ha betul. Soalan tu pada awalnya sebab kami tak pernah buat perkara ni, memang banyak dokumen dan sebagainya kami kena isikan dan buat. Tapi sebenarnya macam yang ustaz bagi tahu tadi tu sebenarnya ada ilmu sebenarnya. Kalau kita dah buat dua kali saya rasa tak ada masalah. Masa yang pertama kali tu kami banyak tak tahu tentang perkara itu. Memang agak susah. Tapi yang kali kedua ni so, alhamdulillah lagi mudah lah <laughs> Betul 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 insyaallah saya rasa rasanya memang lagi mudah betul yang awal tu memang agak susah sebab mungkin dokumen tu uh, kami pun ya. tak lengkap dan kami pun tak tahu macam mana bukan sekadar untuk uh, makanan saja tempat dia macam mana banyaklah dia punya yang apa uh, dia yang diperlukan jadi yang uh, kedua ni insyaallah lah tak ada masalah insyaallah begitulah saya pada pendapat saya memang sejelah hal ini memang sangat-sangat banyak membantu Alhamdulillah terima kasih tuan di atas pencerahan eh. Um, secara ringkasnya bila kita tengok produk yang ada sejak halal ni sebenarnya meyakinkan meyakinkan kita sebagai pengguna dan khususnya kita lah sebagai pengusaha yang mengeluarkan produk halal itu sendiri insyaAllah okay, saya berbalik soalan yang terakhir kepada personaliti kita yang kedua Tuan Haji Muhammad Taufik uh, sebagai agensi di bawah uh, pihak Jabatan Agama Islam di Johor selaku agensi yang memproses sejak halal Malaysia di New Johor tu apakah harapan kepada usahawan dan masyarakat di luar sana dalam kita sama-sama menjaga integriti halal di negeri Johor silakan terima kasih pada pemerintah uh, jadi pertama yang saya nak kongsikan kepada pemegang-pemegang si halal, pertamanya saya ucap terima kasih dan tanya kepada semua syarikat yang telah mendapat kerja halal uh, si Jihil Halal ini nak dapat dia perlu pada usaha yang tinggi dan kuat eh. uh, Tetapi bila kita dah dapat sijil halal uh, Benda yang sangat penting yang perlu kita jaga adalah jaminan halal Sebab itu kan kalau kita tengok eh, uh, Kalau syarikat yang besar dan juga sederhana Kita wajibkan ada jantung kuasa halal dalam masyarakat. Bagi syarikat yang kecil kita ada penyelih halal uh, Kalau syarikat mikro sekurang-kurangnya ada pekerja muslim dan juga warna negara ini sudah tentulah bagi tujuan untuk pastikan jaminan halal syarikat tersebut tu dijaga sepenuhnya walaupun syarikat itu syarikat bukan Islam saya ketengahkan isu ini kenapa puan? Eh? sebab kadang-kadang ada orang bertanya Ustaz, Ustaz macam mana boleh percaya syarikat orang bukan Islam dapat sijil halal? Uh, saya menjawab begini untuk mendapatkan sijil halal contoh kalau syarikat yang besar kita wajibkan yang dipanggil jantan kuasa halal alamat. Kita wajibkan adanya halal eksekutif. Mereka inilah yang menjaga jaminan halal syarikat yang sedemikian. Walaupun syarikat tu syarikat bukan Islam, dengan adanya jantan kuasa halal dalaman, adanya halal eksekutif bagi syarikat besar dan sederhana dan adanya penyelah halal bagi syarikat yang kecil, ia akan pastikan syarikat tersebut walaupun owner yang bukan Islam, mereka betul-betul menjaga jaminan halal. Dan yang keduanya, sudah tentulah uh, bagi yang berkesan halal, dia tak akan berhenti dengan dia panggil apa, bagi anugerah sijil halal. Tapi kita ada satu unit yang bagi bertujuan sebagai check and balance. Iaitu kita ada unit pemantauan dan kekuasaan, yang mana tugasnya kita akan buat pemantauan uh, di mana-mana syarikat tanpa kita bagi notis eh, uh, mana-mana syarikat yang dapat sijil halal, kita mesti pastikan dalam tempoh berjalan kita kena datang uh, dan kita pergi tanpa notis bagi memastikan bahawa syarikat yang dapat sijil halal betul-betul menjaga jaminan halal dia tak sama proses macam sijil nak mau sijil halal proses audit kalau audit memang kita bagi tahu bagi tujuan membantu syarikat mengurangkan NCA tapi kalau pemantauan atau penguasaan memang kita tak akan bagi tahu you dah dapat sijil halal eh, sekiranya syarikat demikian tak jaga jaminan halal kita pun uh, tak rasa segan untuk tarik izi halal tu. Sebab kita nak bagi mesej kepada semua syarikat bahawa kepercayaan masyarakat Islam, orang bukan Islam ni perizih halal sangat tinggi. Eh? Uh, pengalaman daripada Encik Nizam tu membuktikan lah bila produk kita tak ada izi halal, walaupun sadiqat kita background ni background sepelah tafiz, tapi kalau tak ada izi halal, masyarakat kita ni dia akan rasa macam susah nak terima. Tapi dengan adanya logo halal tu, dia memberi jalan mudah, jalan keluar kepada kita untuk kita pasarkan produk kita di lebih tinggi, lebih besar. Makanya, mana-mana syarikat dapat si halal, kita kena pastikanlah kita jaga betul-betul logo halal tu. Nak dapat logo halal tu bukan senang. Perlu usaha. Jadi, bila dah ada si halal, pastikan kita betul-betul menjaga jaminan halal. Eh, rantaian halal daripada awal sampailah end produk tu perlu dia dijaga. Sebab kalau kita tak jaga, nanti kepercayaan masyarakat yang kita telah bina bertahun-tahun ni, yang percaya dengan logo halal ni, dia tak sama. Saya kalau kadang-kadang pun melihat, kita punya masyarakat kita, logo halal Jakim dengan logo halal Thailand, logo negara-negara lain, you percaya mana? Lebih percaya dengan logo halal Malaysia. Sebab kita tahu bagaimana proses halal tu dilaksanakan di Malaysia. Tak semudah ABC, dia perlu kepada juhuk yang besar usaha yang besar untuk dapat sijil halal. Makanya bila kita dah dapat tu kita kena jagalah sijil halal tu dengan sebaiknya uh, sebab kepercayaan masyarakat perzi halal ni uh, sangat tinggi. Mereka yakin bila dah contohnya produk ada rufas yang ada logo halal, dia orang tak tanya ni halal tak halal. Uh, sama juga dengan produk air mineral tu. Ada orang tak tanya halal tak halal sebab di mereka yakin dengan jaminan halal yang telah ditetapkan oleh pihak JAKIM dan juga Jabatan agama Islam Negeri Johor. Jadi ingatan saya kepada semua pemegang kursi halal yang dah dapat si halal, dia tak akan berhenti di situ. Yang paling penting jagalah jaminan halal tu sepenuhnya. sebab kita nak pastikan logo halal tu betul-betul satu logo yang diiktiraf oleh semua orang, khususnya pengguna-pengguna kita di Malaysia. Dan sekiranya kita tak jaga, kita bimbang Jabatan Agama Islam Negeri Johor tak rasa segan untuk tarik sijil uh, halal yang telah kita berikan kepada pengguna. Jadi, terima kasih. Itu saja. Terima kasih Tuan di atas pencerahan. So, uh, untuk dalam kita nak memohon sijil pengesahan Malaysia ni, khususnya uh, kita nak kena menjaga uh, jaminan halal tu sendiri Tuan. Eh? Uh, supaya uh, produk yang dihasilkan tu mematuhi setiap uh, persetilan yang kita nak kaukan dengan barang yang kita misi saya ialah begini, puan eh kita tak nak uh, kita nak bagi mesej pada masyarakat uh, bahawa satu-satu produk yang dapat sijil halal jabatan agama ada buat mohon tak It, tujuan itu satu-satu sijil halal produk pak halal kita tak akan berhenti dengan sijil halal kita adanya pemantauan berkala. Ini, ini mesej kita nak sampaikan kepada masyarakat. Bahawa syarikat dapat izin halal, dia tak akan berhenti dapat izin halal, tak akan berhenti menjaga jaminan halal, sebab ada satu tim lain yang akan pastikan, mereka ni betul-betul jaga jaminan halal. Ha, kalau mereka tak jaga, kita akan tarik izin halal. Ha, dan kita pun dah ada juga kes-kes yang syarikat yang kita telah tarik. Right? Ha, kerana ha, cuai dalam menjaga jaminan halal itu. Jadi, ha, itu mesej yang kita nak sampaikan kepada syarikat. Bahawa, integriti kita uh, berkaitan sijil halal ni sangat tinggi. Kita tak akan berhenti dengan memberi sijil halal tapi ada satu unit yang pastikan bahawa syarikat yang memberikan tu menjaga betul-betul jaminan halal. Betul-betul. Maknanya proses dia bermula daripada permohonan dalam sistem kemudian ada yang audit di lapangan dan yes. kita berakhir dengan kita punya apa kuasa untuk pemantauan tu sendiri. Yes. tuan. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada dua orang personaliti kita uh, yang sangat hebat ya memberikan pencerahan terhadap kita punya segmen luaskan jauh pada hari ini. Uh, terima kasih diucapkan dan uh, kita berakhir sehingga hari sehingga kini dan kita akan berjumpa lagi di masa akan datang sekian saja daripada saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk episod yang akan datang kami akan menunjukkan proses penuh sebuah kilang minyak dan bagaimanakah mereka menguruskan pengeluaran produk minyak mereka. Jangan ke mana-mana, pastikan anda tonton episod pada minggu hadapan. Minyak ni dia memang laju. Satu lain ni 10 botol ni dia ambil masa lebih kurang 45 saat untuk penuh